بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل سل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه الى يوم الدين اما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين Telah berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Semoga Allah Ta'ala merahmatinya Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Penuhi hak-hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ingatlah bahawa Keberanian dalam agama itu ialah bila kamu sanggup memenuhi hak-hak Allah Azza wa Jalla. Jangan kamu meremehkan bicara para ulama dan ahli bijaksana. Sebab bicara mereka itu adalah sama seperti obat. Dan nasihat-nasihat mereka itu adalah buahnya wahyu daripada Allah azza wajalla. Kamu tidak punya nabi yang hidup bersama-sama kamu sekarang yang kamu boleh mengikutinya. Tetapi jika kamu mengikut Orang-orang yang menurut jejak langkah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang benar-benar menjalankan pengajarannya, maka bukankah itu sama dengan menurut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Dan jika kamu melihat mereka itu, maka samalah seperti kamu melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantaran itu hendaklah kamu mengikuti jejak langkah para ulama yang bertakwa kerana bersahabat dengan mereka itu mendapat berkat. Jangan kamu mengikuti para ulama yang tidak mengamalkan ilmu mereka. Kerana bersahabat dengan mereka akan mendatangkan celaka buat kamu. Jika engkau bersahabat dengan siapa yang lebih tinggi takwanya dan lebih banyak ilmunya daripadamu, semua itu akan menarik keberkatan kepada hidupmu. Dan jika engkau bersahabat dengan siapa yang lebih tua umurnya daripadamu, tetapi dia tiada bertakwa dan tiada berilmu, maka persahabatanmu dengannya akan membawa sial atas dirimu. Beramallah kerana Allah Azza wa Jalla. Dan jangan beramal untuk selain dia. Bukakan jalanmu untuk dia dan jangan bukakan jalanmu untuk selain dia kerana beramal kepada selain dia adalah kufur dan membukakan jalan untuk selain dia adalah riak siapa yang tidak kenal ini dan dia membuat yang lain dari ini maka dia itu kurang akal dan sedikit masa lagi maut akan menyambarnya dan menghilangkan kurangnya akalnya itu. Celaka engkau. Sambunglah hubunganmu dengan Tuhanmu Azza wa Jalla. Dan putuskan perhubungan dengan selain dia dari dalam hatimu itu. Telah bersabda Nabi SAW. Sirul ladhi bainakum wa baina rabbikum. Bikathrati zikrikum iyahu tasadu. Sambunglah. Apa yang ada di antara kamu dengan Tuhan kamu dengan banyak berzikir mengingati dengannya nescaya kamu akan berbahagia. Riwayat Ibnu Majah. Bersihkan apa yang ada di antara kamu dengan Tuhan kamu dengan menjaga hati kaum salihin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita mendengar dengan mata hati kita akan nasihat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Yang penuh hikmah, yang penuh dengan kebijaksanaan. Bagi mereka yang mencari jalan untuk mendekati Tuhan. Bila beliau mengatakan bahawa keberanian yang sebenar. Istilah keberanian dalam beragama. Artinya, perkara yang menjadi jihad, yang menjadi fokus, perkara yang mesti menjadi prioriti dalam kehidupan kita. Ialah kita menunaikan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan sebab itu Allah menciptakan kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepadaku. Maka sepatutnya dan semestinya kesibukan kita bagaimana cara memenuhi hak Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang kesibukannya memenuhi hak yang lain daripada Allah, yang makhluknya, maka Allah SWT akan membiarkan dia dalam keadaan tanpa perlindungannya, tanpa rahmatnya, tanpa kasih sayangnya. Bahkan Allah Taala akan jadikan hak yang cuba dipenuhi selain Allah disia-siakan. Ada orang memang dia bela binatang, hak binatang dijaga. Jaga sungguh-sungguh. Dia mandi pun tak sempat, dia beri makan ke binatang dulu. Kerana dia jaga hak ni. Rumah binatang lawa pada bilik dia. Makanannya lebih mahal daripada makanan ni. Makanan Mungkin. Ada orang yang meletakkan hak keutamaannya kepada kenderaannya. Maka kenderaannya cukup bersih. Dia tak bersih. Kenderaannya berkilat. Dia tak berkilat. Ada yang letak keutamaannya pada perhiasan. Maka perhiasan dia letak dalam kotak. Dia letak dalam almari, dipelihara, dijaga. Itu yang diingat, itu yang dia mahu fikir untuk tambahkan. Setiap orang ada prioriti hidup dia. Prioriti hidupnya menterjemahkan siapa dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, yakunallahu, "An yakuna Allahu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Orang beriman yang merasakan kemanisan dalam beragama ialah yang menjadikan Allah dan Rasulnya sebagai keutamaannya. Kali itu satu ketika Nabi SAW berkata, Wahai Mu'az, Hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad, wa ma haqqul ibad ala Allah, Wahai Mu'az, yani Mu'az bin Jabal r.a. Apakah kamu tahu akan hak Allah yang mesti dilaksanakan oleh hamba-hambanya? hak Allah yang perlu dipenuhi oleh hamba-hambanya. Dan apakah kamu tahu bahawa hak hamba-hamba yang akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai muqabalah bin mithil, sebagai balasan atas perbuatan itu. Lalu kata Muaz bin Jabal radhiyallahu taala anhu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah lebih tahu, Rasul lebih tahu. Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna haqq Allah 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a ah. wa haqq wa haqq al-ibad 'ala Allah idha fa'alu dhalika an la ha Allah yang mesti dipenuhi oleh hamba-hambanya ialah senantiasa sibuk beribadat padanya dan menjauhi segala perkara yang boleh mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan hak hamba ke atas Allah bila mana dia melakukannya yakni bila mana dia benar-benar menyibukkan diri mentaati Allah <tuh> sekecil-kecil perkara sehingga sebesar-besarnya dan benar-benar menjauhi segala perkara yang boleh membawa kepada syirik sama ada bicaranya perbuatannya i'tiqadnya kalau dia jaga yang tu nescaya Allah taala tidak akan mengazabkannya yani Allah akan masukkan dia dalam syurga. Kan itu kesibukan orang beriman ialah memikirkan bagaimana cara nak penuhi hak Allah. Dari setiap masa, setiap ketika, setiap bicara, setiap tindakan kita, kita kena fikir, mana dia hak Allah di sini? Pada harta kita ada hak Allah. Pada masa kita ada hak Allah. Pada segala yang kita miliki ada hak Allah yang perlu kita laksanakan. Yang perlu kita penuhi. Gagal memahami hak Allah, maka bererti kita gagal mendapat kebahagiaan. Dunia dan akhirat. Kalau kita tengok siapa yang bahagia di dunia, kan dia berjaya memenuhi hak Allah. Kerana manusia ni bila dia nak bahagia, dia akan cuba penuhi hak-hak yang boleh membahagikan dia. Okay, dia pun bahagia, dia beri hak isteri dia. Moga-moga isterinya akan okey dengan dia. Maka dengan dengan itu dia akan bahagia. Dia pun beri hak kepada rumahnya dengan dihias yes, cantik supaya rumahnya boleh tenangkan dia. Dia beri hak pada binatang ternakan dia, binatang peliharaan dia supaya boleh dia bermain-main dengannya dan dia bergembira. Dia beri hak pada kawan-kawannya masa bersembang, lepak, bawa hadiah supaya kawannya boleh gembirakan dia. Kita tuan-tuan akan beri hak semua benda yang boleh membahagikan kita. Tapi kita lupa bahawa pokok pangkal kebahagiaan itu bermula daripada kita beri hak pada Allah. Akhirnya banyak kita dengar bila orang kaya jatuh dia kata, saya baru kenal kawan baik kawan jahat. Saya baru tahu siapa kawan yang menangis bersama saya. Saya baru tahu, saya baru tahu. Demikian manusia mengulang kesilapan dia. Saya baru tahu. Walau dia patut tahu lama lah. Bila kita memenuhi hak-hak makhluk untuk membahagiakan kita dan mengabaikan hak Allah, kita tak akan dapat apa pun kebahagiaan yang kita ni. Yang tu dulu sibuk. Dia beri hak kepada isterinya sungguh-sungguh. Sampai di ke masjid pun tak sempat. Mengaji belajar pun tak sempat. Sebab apa nak bawa bini melancung sana, melancung sini. Akhirnya isteri curang padanya. Isterinya abaikan dia. Demikian dia juga seorang isteri. Akhirnya suaminya mengabaikan dia. Mensia-siakannya. Dan ini berlaku secara ulangan seluruh makhluk. Allah SWT tapi mereka tak belajar sesuatu pun. Ini kita dengar bahasa sama. Oh, baru saya tahu. Baru saya kenal. Sebab itu, Syekh Abdul Qadir menyebut, bagaimana kita nak tahu hak Allah dengan sebenar. Maka cara kita nak tahu hak Allah dengan sebenar ialah dengan mendampingi para alim ulama. Dengan meneliti setiap kata-kata dia. Sebab kata-katanya daripada adunan wahyu. Daripada adunan wahyu Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Ya, para ulama bila mereka ini, kita katakan belajar, menuntut ilmu, mereka senantiasa. Masa mereka dengan ilmu sehingga perkataan mereka bukan lagi perkataan mereka. Mereka datang daripada daripada wahyu Allah dan sunnah Nabi yang mereka cuba fahamkan kita dengan gaya percakapan harian kita. Sebab kita tuan-tuan sekalian, bila seorang cakap self formal kita macam kaku lah, siap. Cakap formal. Tapi kalau orang bercakap secara santai, seimbang. tapi dalamnya padat dengan ilmu dan pengetahuan, ia jauh lebih mendekati jiwa dan hati kita. Sebab itu Rasulullah bersahabat dengan para sahabat bersahabat. Ya Rasulullah SAW juga mengajar dan sebagainya. Tapi ilmu yang paling banyak para sahabat dapat daripada pergaulannya. Sebab hati kita ni lebih cepat mendapat sesuatu dengan cara itu. Cara formal, okey, kejap, duduk diam-diam, oh, saya nak nasihat. Cara begitu bukan kita kata, tak dapat, ya kita dapat. Tetapi pergaulan seharian itu lebih membawa kita mengerti setiap perkataan yang hendak dimaksudkan. Oleh sebab itu, kita lihat bagaimana Syed Abdul Qadir menekankan kita. Supaya meneliti setiap kata-kata ulama' kerana dia adalah obat. Bicara mereka, nasihat mereka adalah obat. Sebab apa obat? sebab dia datang daripada wahyu Allah, dia datang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam saya sebutkan bahawa bila seorang tu dah sebati dalam dirinya wahyu Allah dan juga hadis Nabi. Dek kerana pengajian dia, dek kerana pembacaannya, dek kerana istimbab yang disentiasa pelajari, maka siap perkataannya ada buahnya. Siap perkataan ada makna yang tersirat. Ada makna yang dalam. Bila mana kita fikir, kita jumpa cahayanya. Kita nampak cahayanya. Dan kita nampak buahnya. Dan kita nampak sesuatu yang praktikal, yang perlu kita lakukan dalam hidup kita. Sebab itu penting untuk kita mendampingi para ulama, bukan menjejaki langkah-langkah para alim ulama. Kerana ulama ini agama kita. Sebab itu kata seorang setengah para ulama. Hadha, hadha din, hadha ilmu dinun fanzuru amman takhuduna dinakum ilmu yang kita belajar adalah agama ilmu tu adalah agama maka kamu lihat siapa kamu ambil ilmu kamu dan ia akan membentuk agama kita setiap ilmu dia akan bentuk agama apa maksud membentuk agama membentuk cara hidup bila Allah Taala sebut dalam Quran inna dinna indallahi inna dinna indallahi alislam sesungguhnya din yang diiktiraf yang diridai oleh Allah ialah Islam. Apa maksud din di situ? Cara hidup. Maka cara hidup kita perlu dengan asasnya ilmu. Sebab itu kata Imam asy rahimahullah, orang yang tak ada ilmu, maka kita tak ada hubungan persahabatan dengannya. Siapa tak ada ilmu, kita tak ada hubungan persahabatan dengannya. Sebab dia tak akan beri manfaat pada kita. Tentu bukankah kita cuma ambil, beli, simpan benda yang beri manfaat pada kita. Kalau tuan-tuan kat rumah tengok benda tu tak ada manfaat, apa tuan-tuan buat, kita tak biarkan ni lama duduk orang kita melainkan kita buang dan tuan, tuan sampah. Sebab dia tak ada manfaat. Kalau benda tu, pertama kita hari ni korban. Dalam nantang korban benda yang tak boleh kita manfaat, apa kita buat? Tuan-tuan tanam dia, tuan-tuan buang dia. Benda yang beri manfaat, yang tuan-tuan boleh makan, tuan-tuan akan pegang, simpan agih-agihkan. Tapi benda yang di situ tak boleh, tak ada manfaat. Kita terfikir cuma buang. Maka bila kita bersahabat, kita fikir satu manfaat. Tak ada orang bersahabat, tak ada fikir manfaat. Mesti ada. Sama ada dunia atau akhirat. Dia nak. Maka asas manfaatnya kat mana? Asas manfaat. Asas manfaat itu pada ilmunya. Maka bila dia berilmu, dia pun ada nilai untuk kita gauli dia. Untuk kita menjadikan dia sebagai sahabat. Kalau dia tak ada benda tu, fala sadaqata bainana. Tak ada persahabatan kita. Maksudnya ialah tak ada persahabatan, ialah tak ada manfaat kita dapat. Macam saya katakan kita ni sinonim untuk yang berada dekat kita semua ada manfaat. Kalau tuan-tuan pakai jam, tiba-tiba jam ni mati, tuan-tuan akan tanggalkan dia. Tak ada orang bodoh pakai jam mati. Pakai juga losak sebab jam ni mahal. Saya beli RM30,000. Orang pun tanya dia, sekarang pukul berapa? Dia tengok. Sekarang pukul 10 pagi. 10 apa? Pukul 7 pun belum lagi. Oh, jang saya mati. Berapa lama dia nak biarkan jang dia mati? Walau harga dia mahal. Saya tak rasa ada orang yang berakal akan pertahankan jam tu. Walau dia mahal. Dah, tak ada bateri. Dah mati, kita pun tanggalkan dia. Kalaupun kita simpankan nilainya, kita terfikir untuk hidupkan dia dengan bateri tadi atau kita tak akan pakai ini sehingga dia benar-benar salahiyah berfungsi. kalau jang maha macam tu kita bermuamalah demikian sahabat-sahabat kita kalau dia tak ada beri manfaat ilmu pada kita. Tidak menjadi benteng akhirat kita, maka bahaya kita berkawan dengan dia. Apatah lagi bila Allah Taala menyebut permusuhan berlaku pada teman-teman rapat di dunia. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum di ba'dhin adu ilal muttaqin orang-orang yang bersahabat rapat di dunia dahulu menjadi musuh akhirat kelak melainkan orang yang bersahabat kerana takwa maka mereka saling mengasihi syafaat memberi syafaat antara satu sama lain oleh sebab itu kita nak jadi kawan di ranking utama kita ialah para alim ulama kita kalau nak bersahabat dengan para ulama syarat utama dia ialah kita duduk dalam majlis dia itu syarat utama dia Sebelum kita nak cerita, nak sembang dan sebagainya. Syarat utama kita sanggup duduk dalam madis ni. Sebab itu, kata Hasan Basri, Ad-dunya kulluha zulmatun illa majalisata illa mujalasatal ulama. Dunia ini semuanya gelap. Melainkan kamu duduk dengan para ulama. Maka terang. Apa tahlil ataupun huraian kepada kata-kata Hasan Basri? Bila beliau menyatakan, Ad-dunya kulluha zulmatun illa mujalasatul ulama dunia ni gelap Maksudnya kamu tak nampak hala tuju kamu tak nampak matlamat kat mana kamu tak nampak mana silap kamu melainkan bila kita duduk dalam majlis ulama kita mula sedar ni berdosa ni tak boleh ni patut saya buat ni patut saya utamakan ini patut saya taat ini patut saya engkar ini patut saya istiqamah ini patut saya ketepikan Maka syarat utama seorang nak berkawan ulama di mesti mujalas satu ulama. Duduk dengan ulama. Duduk untuk dia mendapat ilmu terlebih dahulu. Sebab kita tak boleh berkawan ulama tanpa kita cintai ilmu terlebih dahulu. Sebab ulama tak akan kawan dengan orang tak cintai ilmu. tak akan. Sebab dia cintai ilmu. Dia cintai ilmu. Bila seorang tu cintai ilmu, dia boleh berkawan ulama. Tuan-tuan tengok siapa yang menjadi sahabat-sahabat para alim ulama orang soleh. Mesti dia cintai ilmu dengan di situ di bertemu. Dia bertemu dalam madis yang dikenali sebagai madis para nabi. Sahal bin Abdullah At-Tustari berkata, "Man arada man arada nazara ila majalis al-anbiya falyanzur ila majalis ulama Siapa yang dia nak tengok madis para nabi? Macam mana nabi-nabi dulu buat? Maka lihatlah, duduklah, berdampinglah dengan madis para ulama yani madis yang madis ilmu. Satu-satu yang kita warisi dan sesuatu yang memang diulangi. Kalau kita nak tanya dulu, atau kalau kita tanya, apa Nabi-Nabi dulu buat? Maka antara apa yang dibuat oleh para Nabi ialah madis ilmu. Sebab itu kata Sahal bin Abdullah Tustari, tadi, nak tengok madis ulama' macam mana, apakah program-program ulama', program-program ambiyak Nabi-Nabi'. Ialah Ia program para ulama Maksudnya duduk dengan para ulama sama Sebagaimana kita duduk dengan para nabi Sebab itu kata Syam Dukau Hari ini kamu dah tak ada nabi Kamu dah tak ada rasul Maka siapa yang tinggal waris Para nabi dan para rasul Kamu ada mereka ini Sebab itu kita dah sebut berulang kali Kalau kamu membenci ulama Kamu ni kalau hidup zaman nabi Kamu akan benci nabi kalau kamu mencintai para ulama, kalau kamu ni ditakdirkan hidup zaman Nabi, kamu pasti cintai Nabi. Kenapa sinonimnya macam tu? Ya. Sebab para ulama ini waris Nabi-nabi. Kalau di sini kita duduk musuh ulama, kita duduk berlawan dengan ulama, kita memperkecilkan mereka, maka tidak mustahil kalaulah kita hidup zaman Nabi, kita dalam watak itu, watak yang sama. Kalau hari ini kita tak beradab dengan ulama, Maka tidak mustahil kalau kita hidup zaman Nabi, watak kita macam tu. Sebab antara kita dengan Allah, adanya para Nabi dan para ulama. Antara kita dengan Allah. Dan Allah jadikan itu sunatullah. Kita tak boleh terus dengan Allah. Antara kita dengan Allah, kalau dulu ada Nabi-Nabi. Maka dengan Nabi, kita kenal Allah SWT. Kemudian para Nabi SAW, zaman berzaman, Sebagainya kata Allah Ta'ala وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولُ قَدَ خَلَدْ مِنْ قَبْلِهِ Rasul. Setiap Nabi-Nabi itu akan berlalu pergi, mati. Dan termasuklah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi para Nabi Alayhi Alaihi Wasallam sebelum mereka wafat, mereka dah tahu siapa yang berpotensi mewariskan mereka. Sama ada Allah Ta'ala nak angkat mereka yang berpotensi ini menjadi ulama' atau Allah mengangkatnya menjadi ambiat Nabi. Yusha bin Nun. Dia ikut Nabi Musa. Waktu dia ikut itu, dia bukanlah Nabi. Dia sebagai penentu ilmu. Sehingga Nabi Allah Musa wafat. Dan sebelumnya Harun alaihi Maka Yusha ini, Allah nak angkat dia pada kedudukan lebih tinggi pada ulama menjadi Nabi. Kemudian pada pendamping Yusha bin Nun, menjadi pada ulamanya. Demikian berlaku sejarah sunatullah pada semua zaman sehingga zaman Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah SAW meninggalkan kepada kita para alim ulama melalui ilmunya yang disebut dalam hadis Innal Ambia lam yuwarithu dinaran wala dirhama walakin warathu al-ilma man akhadhahu akhadha bihadhin wafirin para nabi tak tinggalkan duit tetapi mereka tinggalkan ilmu siapa yang mendapat ilmu dia mendapat keuntungan yang besar maka ilmu tu ada pada para alim ulama. Antara kita dengan Allah ada ulama. Dan kalau kita tahu antara kita dengan Allah ada ulama, kita tidak boleh melangkahi mereka. Jauh sekali kalau kita nak berbiadab dengan mereka, tak beradab dengan mereka, melainkan kita akan dijauhi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kata Sheikh Abu Bakar Al Abu Bakr Al Ajur Al, al, Ajuri, al Ajuri beliau menyatakan faqad jama Allah lil ulama al khair min jihatin kasirat Allah wa iyyahum bil ain sesungguhnya Allah telah menghimpungkan pada diri ulama itu kebaikan yang banyak dalam semua sudut dalam pelbagai sudut tutur kata dia ilmu dia ingatan dia nasihat dia marah dia redha dia Allah jadikan padanya ada semua kebaikan naf'anallahu Allah memberi manfaat kepada kita wa iyahum dan kepada siapa sahaja yang bila mana diikat dalam perhubungan dengan para alim ulama ini dengan ilmu. Sebab itu kata Fudai bin Iyad. Beliau menyatakan alimun amilun muallimun yud'a kabiran fi malakutis samawat. Orang alim kemudian alim pula beramal dengan ilmu. Kemudian dia mengajar pula memimpin manusia. Melainkan dia adalah yud'a kabirah ni VIP pada kerajaan Allah Ta'ala. Tentang dalam, dalam kerajaan, dalam negara dia ada VIP. Dia ada VIP. Kita maklum benda tu. Lalu kita pun sebut menteri VIP. Kita pertikai tak dia ada bodyguard? Kita tak pertikai. Kenapa kita tak pertikai? Sebab dia VIP. Dia ada peranan dia. Dia ada kereta resmi. Tuan-tuan pertikai tak? Tuan-tuan ada tak buat minta, buat satu permintaan ustaz? ataupun ni saya nak komen komplain kerajaan sekarang. Kenapa menteri ada kereta resmi, kami tak ada kereta resmi. Tuan-tuan pernah tak dengar komen bodoh macam tu? Kalau orang tanya, kenapa menteri? Kenapa menteri besar ke Mereka ada kereta resmi. Kami rakyat marahin tak ada kereta resmi. Tak orang akan memperbodohkan komen macam ni. Baik, kenapa menteri ada bodyguard? Kami tak ada bodyguard. Adakah ada tuan-tuan tengok orang mempertikaikan benda tu? Kenapa raja, sultan, bila mereka bergerak, berjalan, ni polis ring. Kami tak ada pun polis ring. Kita marah ni. Saya kata tak ada orang sebodoh itu nak komen benda tu Sebab ia maklum. Maklum tuanku, sultan. Kita maklum uh, pada menteri. Kita maklum pada menteri. Dia ada keistimewaan dunia ini sebagai satu kelompok VIP. VIP Bila buat malis, kita kena tunggu dia. Tak boleh ke menteri itu tunggu kita sekali-sekala. Ya menteri lah. Kita nak datang lambat. Okey, program pukul 8 pagi. Menteri diminta datang 10 minit lebih awal. Dan kami datang lewat sikit pukul 8. Yang kita tengok, kita kena datang awal. Menteri tu datang kemudian. Kalau dia datang lambat daripada jadual dia pun kita kata dia sibuk kot. Ada orang, -orang menteri datang lambat. Tak marah. Dia itu menteri ada urusan. Menteri beri alasan mudah. Saya ada urusan sikit. Oh. Yelah YB memang sibuk. Kita macam terima. Dan kalau itu kerajaan manusia. Kita aku dengan keistimewaan mereka. Maka pada kerajaan Allah ada orang yang istimewa. Mereka para alim ulama. Yud'a kabira, mereka dipanggil VIP. Tapi bukanlah mereka ni yang kita katakan ada bodyguard dunia ni. Tidak. Mereka dijaga oleh Allah. Mereka dijaga dengan ilmu makrifat mereka dengan Allah. Kalau sekiranya VIP dunia tidak takut Kerana ada bodyguard Mereka tidak takut kerana dalam hati mereka ada Allah Kalau sekiranya VIP dunia dijamu dengan Perbagai makanan untuk dapat Kelazatan dunia mereka Pada VIP Allah ini sibuk Dengan menghati Allah sebagai makanan mereka Ini perbandingan VIP Allah Ini yang disebut oleh Fudib Alimun Amilun Muallimun يدعى كبيرا في ملكوت السماوات عالم lagi beramal lagi menyampaikan ini dia ada tiga syarat pertama dia mesti ilmu yang kedua dia mesti beramal yang ketiga dia menyampai barulah dia berperanan sebab itu bila Syekh Abdul dia menyebut jangan berkawan dengan ulama yang dia tak beramal dia tak beramal dengan ilmu jauh sekali nak menyampaikan pada orang lain sebab bila dia tak beramal, dia nak sampaikan pun dia malu. Sebab orang akan tengok dia. Dia pun tak buat. Takkan dia nak bercakap je. Ya, dia lah seorang dua muka tak malu. Dia yang cuba bercakap apa yang dia tak buat. Tapi, orang cepat mengesan. Ni, eh, dia tak ada pun macam tu. Macam dia cakap, dia tak buat. Kami tak pernah tengok. Kami tak pernah tengok pun dia kata, e, kami tak pernah tengok di pemurah, kami tak pernah tengok di ke masjid, kami tak pernah tengok. Tapi dia cerita kelebihan tu. Tak mungkin ada orang cuba pekuk, buka pekuk, pekung pada dadanya sendiri. Di dadanya sendiri. Maka sebab itu bila kita nak bersahabat dengan para alim ulama' yang kita nak dapat keberkatan-keberkatan ini, dia mesti ada tiga syarat. Mesti dia alim. Dia mesti amil, beramal. Dan dia mesti mu'alim. Mesti mengajar. Dia mengajar cara mana terpulang. Ada orang mengajar secara formal macam saya sebut. Ada orang mengajar secara pergaulan. Ya, mereka tak mungkin letak meja kursi. Tapi bila mereka bersama dengan masyarakat, maka mereka akan mengajar sesuatu. Mereka akan tegur sesuatu. Mungkin mereka tak dikenali sebagai mana formal masuk TV ke, ataupun ada dalam YouTube-nya dan sebagainya. Mungkin tidak seformal itu. Tetapi mereka bila duduk saja bersama dengan orang ramai, ada nasihat yang mereka sampaikan. Ada teguran yang mereka berikan. Ada peringatan yang mereka senang siasakan. Akhirnya setiap yang duduk dengannya... ...mendapat manfaat. Ketika itu menjadi suatu... ...kewajiban orang Islam. Menjadikan... ...para ulama' ini sebagai barang hilang mereka. Yang ni barang hilang yang mesti dicari... ...kat mana pun kita ada. Maksudnya kita orang awam... ...mesti menganggap para ulama' ini... ...sebagai barang hilang kita. Dan termasuk barang hilang... ...kalau tuan-tuan hilang satu barang... ...yang berharga... ...tuan-tuan jumpa kat mana... Tuan-tuan peduli atau tidak? Kita tak kisah asalkan kita jumpa. Wallet kita hilang. Kita pun cari. Cari-cari tak jumpa. Ada kata, Ji, saya nampak wallet Haji ada kat Pahang. Tuan-tuan pergi tak? Pergi. Sebab tu barang kita. Kita pun pergi ke Pahang cari wallet kita. Sampai kat Pahang kata, Wallet Haji tu sebenarnya kita orang tengok orang dah pindahkan wallet tu. Pergi ke Kelantan pula. Tuan-tuan pergi ke Kelantan. Kalau ada barang kita, atau kita bagi contoh praktikal lah. Kereta kita. Tentu kereta hilang. Bang tidur, tengok kereta hilang. Ada kambing je kat luar. Kereta dah hilang. Kita pun cari mana kereta. Telepon poli, telefon kawan, telefon kita punya kelab-kelab ni. Share dalam semua. Orang kata, eh kita nampak kereta haji. Baru lalu highway. Simpan renggang. Kita nampak. Kita pun cepat-cepat bergerak ke simpan renggang. Eh, orang kata, kita nampak kereta haji ni. Dia dah menghala ke Teluk Intang Perak. Tuan-tuan pergi lagi Perak. Lalu orang kata, kita dah nampak dia dekat sempadan kayu hitam. Kita pergi. Kita kata, orang cakap lagi, dah dibawa ke sini. Kita pergi. Sebab tu barang kita. Kalau habis masa, tu utama benda tu kita tahu nilai. Ilmu macam tu yang ada pada dari ulama' tuan-tuan pergi mana pun tuan-tuan cari ulama' Dia kata, Ustaz, lama tak dengar kuliah Ustaz sebab kita dah pindah tempat. Tapi kat sana tak ada lama. Tak ada. Bukan tak ada, kamu tak cari. Menjadi sunatullah, Allah tak jadikan ulama tu cuma setempat. Tidak akan. Sebab Allah nak dirikan hujah atas kepala kita. Tapi kalau orang tu, Ustaz, sekarang dah tak kuliah dah Ustaz. Biasa kita maghrib kuliah, subuh kuliah. Kenapa? Dah pindah tempat. Apa tempat awak pindah kat zoo negara ke apa? Awak pindah dalam hutang ke apa? Pindah kini sini Habis tak jumpa ulama Tak macam ustaz lah ha, Ni ayat-ayat Nak pujuk diri sendiri lah tu Tak macam ustaz Ini sebab Dia tak nampak nilai ilmu yang ada pada ulama Dia cuba nampak orang dia Maka orang ni tuan-tuan Bila Dia tak ada ulama yang Menjadi kebiasaan bersama dengan dia Dia seperti bayi yang kehilangan Bayi yang kehilangan mak ayah Maka dia tak akan selamat. Dia akan terdedah. Tapi setiap kali di mana tempat dia pergi ada ulama yang didampingi, maka dia sentiasa selamat. Tentang semua tempat ada balai polis. Untuk apa? Pastikan keselamatan. Kalau tak ada balai polis pun, dia ada balai polis bergerak. Mesti ada. Kalau tak ada pun ada kereta pun Supaya apa tuan-tuan rasa aman kalau ada jenayah itu dan ini. Sama juga para alim ulama' Mereka ini pengaman kita di dunia dan di akhirat. Kat mana pun mereka ada sebenarnya. Tuan-tuan tak jumpa sini, tuan-tuan jumpa sana. Tuan-tuan tak jumpa sana, tuan-tuan jumpa kat sinung, Jumpa kat mana-mana. Asalkan kita mencari. Sebab itu, jadikan ulama' sebagai barang hilang kita. Mana pun kita jumpa, kita akan mengambilnya. Kita akan duduk dengannya, mengambil ilmunya. Kemudian Syekh bila sesudah menyebut tentang peranan kita dengan ulama' dan bagaimana musahabah kita, persahabatan kita dengan mereka. Dan saya kata beramalah kerana Allah dengan beramal selain daripada Allah. Berbalik semula kepada keikhlasan. Bila kita dah dapat ilmu daripada ulama, amanah kita untuk beramal. Bukan kita nak bangga, saya belajar orang tu, belajar orang ni. Mana amalannya? Dan bila kita beramal, maka kita mesti memastikan ia ikhlas hanya kerana Allah. Ini mujahadah kita kita akan berusaha bersungguh-sungguh. Kalau seorang tu kata ustaz, payahnya ikhlas. Tentu tak apa payah ikhlas selagi mana kita mujahadah. Kerana seorang yang bermujahadah berusaha mendapatkannya pasti akan dapat satu hari nanti. Memanglah kita kan hidup di dunia, dia punya gangguannya depan, belakang, kiri, kanan. Tapi terus, ya Allah, doakan aku nak keikhlasan. Ya Allah, jadikan semua perkara yang aku lakukan ikhlas kepadamu. Tu kita diajak oleh ulama kita sebut selalu lillahi ta'ala kerana Allah. Kerana Allah. Itu kemampuan kita untuk kita sebut. Maka kita kena sebut lillahi ta'ala. Untuk kita melakukannya. Kerana Allah. Sebab itu kita diajar niat. Supaya kita tahu ini kerana Allah. Sama ada kita melafazkannya ataupun ia cuma menetap di hati kita bukan satu isu. Yang penting niat tu ada. Kan Nabi menyatakan innamal a'malu binniyat. Si amal itu dengan niat. Jaga niat kita daripada riak, daripada perkara-perkara yang membatalkan, mengurangkan nilai. Ibadat yang kita lakukan. Kemudian Syekh menyebut tentang celaka kita kalau kita tak sambung diri kita dengan Allah. Macam mana kita nak sambung diri kita dengan Allah? Bila kita baca Al-Quran, Allah menyebut, وَالَّذِينَ يَسْلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلُ Dan orang beriman sebenar, dia menyambung apa yang Allah perintah supaya disambung tetap apa tu masuk sambung apa yang Allah perintahkan. Sambung kita dengan apa yang Allah perintahkan kita sambung? Yaani hubungan kita dengan Allah. Sebab itu disebut dalam hadis silul ladzi bainakum wa bain rabbikum bi zikr bi Sambungkan antara kamu dengan Tuhan kamu dengan memperbanyakkan zikir padanya. Tasadu nisa kamu akan bahagia. Tentang kita biar setiap waktu kita nak zikir pada Allah. Itu cara kita berhubung dengan Allah. Macam tuan-tuan hari ni buka Facebook. Ada telefon kena ada data, internet. Untuk apa? Berhubung dengan dunia luar. Kita rasa macam tak sedar hati tak tengok Facebook hari ni. Nak tengok juga. Orang ni macam mana? Keluarga kita macam mana? Kawan kita macam mana? Tak jumpa Facebook, kita telefon. Kita tengok grup WhatsApp pula. Sebelum tidur, kita mentelaah dulu WhatsApp kita. Murajaah. Tengok, oh, okey. Ni kawan kita. Yang boleh apa apa. Begitu rutin kita. Penting kita berhubung dengan manusia. Tuan-tuan tak berhubung dengan manusia, boleh demam, sakit lah. Mari belaka penyakit. Kalau begitu kepentingan berhubung dengan manusia, bagaimana berhubung dengan Allah? Sebab itu kita diajak jangan putuskan hubungan dengan Allah dengan zikir setiap masa. Solat lima waktu sebagai satu jalan perhubungan dengan Allah. Dan lepas solat kita berzikir berwirid sebagai satu hubungan dengan Allah Taala. Adanya hari tertentu, hari korban, hari tasyrik satu cara hubung dengan Allah Taala. Adanya ibadat-ibadat yang bermusim seperti haji, korban, cara kita membina hubungan dengan Allah. Jangan putuskan yang tu bila ada kita kita ada peluang untuk hubungkan diri kita dengan Allah dengan ketaatan-ketaatan wa imma bersifat bersifat harian, mingguan, bukan tahunan maka jangan lepaskan peluang itu. Bukan kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan makan. Tuan-tuan bila kita makan, maka apa kita buat lepas makan? Tidur. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita sebaliknya. Nabi kata apa? Azibu ta'amakum bidhikrillahi wassalah Wala tanamu alaihi fataksuwa kulubukum Bila mana kamu dah kenyang Maka jangan terus kamu tidur Tetapi Hadamkan makanan tadi dengan Mengambil masa mengingati Allah dan solat Jangan kamu tidur dalam kekenyangan Dan saya keraslah hati kamu okay, Kita tadi dah makan Macam-macam lah kita makan sekarang tinggal lagi tinggal apa lagi program kita tidur. Baik jangan terus tidur. Ambil sedikit waktu, hadam makanan tadi, baca surah al-mu'min. Baca surah as-sajdah. Dengan zikrullah. Berzikir-zikir kemudian tidur, maka hati kita tak keras. Tuan-tuan bangun, hati tu, hati tuan-tuan tak keras. Perut buncit tak apa, jangan hati keras. Tapi kita dah makan, plak terus tidur. Ini tidur tanpa zikrullah merugikan kita. Kalau kita tidur dalam zikrullah, kita tak akan keras hati. Sebab tu orang tidur dalam kuliah hati tak keras. Dia dalam tidur zikrullah. Tidur dia dalam zikrullah dia ingat dia tidur. Bangun nampak muka dia lunak, lembut muka dia. Sebab dia dalam zikrullah walaupun tidur. Tapi kalau seorang tadi tuan-tuan terus tidur tanpa menyebut nama Allah, kesan dia bangun hatinya keras. Ha, itu subuh payah bangun. Rahsia bangun subuh ni tuan-tuan. Rahsia bangun subuh. Even bangun tahajud. Bukan pukul berapa kita tidur. Walaupun itu merupakan sebab umum kepada semua orang pukul berapa dia tidur. Tapi sebenarnya, apakah waktu kita tidur, kita berzikir pada Allah. Bila kita hubung Allah, Allah panggil kita, bangunkan kita pada waktu yang mana kita patut ingat Allah. Eh, tuan -tuan tidur 2 pagi pun, tuan-tuan tetap -tuan bangun Pukul 5 pagi ke 4.30 pagi Untuk beribadat pada Allah Tapi kalau jenis orang memang Tak berhubung dengan Allah, dia tidur pukul 8 malam pun Dia bangun 8 pagi juga Tapi orang yang bina hubungan Dengan zikrullah Biarlah dikenyang macam mana pun, ni biasa ni Tuan-tuan, kalau kenyang macam ni Tidur mesti tak bangun Tidak dia Siapa? Yang sentiasa bina hubungan Dengan Allah, dengan zikrullah sebab tu bila banyak kita berzikrullah, makin dekat hubungan kita dengan Allah, makin kita dijaga setiap tindakan dan gerakan kita. Maka celaka orang yang putuskan hubungan ini. Kalau dia banyak, ingat yang lain. Sebab itu kita dipesan. Tonton sebelum tidur, jangan sesekali kita sibukkan ingatan kita dengan dunia. Jangan sesekali. Diruayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, La tushilu kulubakum bi zikri dunia. Jangan sekali-kali kamu sibukkan hati kamu dengan ingat dunia. Khususnya sebelum tidur. Sebelum tidur lah kita duduk fikir projek tu, projek ni, benda tu. Benda ni. Kita tak mampu tidur dalam keadaan dirahmati oleh Allah. Masa nak tidur tuan-tuan ialah masa paling baik untuk mengingati Allah. Paling baik. Kalau kita mati, mati kita husnul khatimah. Kalau kita mati, kalam terakhir kita ialah ingat Allah. Kalaulah kita ditakdirkan mati kita menyebut kalimah yang paling baik sekali. Maka, hati, kalaupun kita bangun, Allah jadikan hati kita tetap hidup. Untuk terus mendengar nasihat, untuk terus mendengar kebaikan, Wallahu nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>